can I do? Will I be getting through now that I must try to leave it all behind? Did you see what you have done to me? So hard to justify. Slowly it's passing by. Siapa ini dana? Siapa ini dana? Pasal aja pergi Gunung Cerai. Oh, 20 orang. ramai 20 orang. Tak dah 20 orang. Ada tu dah. Datuk dah dekat rumah hari tu, dia WhatsApp tengah WhatsApp dia ni. Okey. Mari go. Macam pun dah tengok abang ni. Bukan abang dalam YouTube lah. Assalamualaikum. Dari mana ni bang? Alhamdulillah kami telah selamat turun dari Gunung Cerai. Sambil tu
dapat satu tempat bonus lagi, tempat baru untuk masing-masing mengasah bakat corner. Ha, seperti biasa, abang ni selalu kat belakang sebab nak rakam. Kalau kat depan, sorry ya tak dapat. Ha. Ha, Gunung Jerai tu kita kena serah kat Wan sebab dia buat pakar-pakar tu. Saya buat rakam ni, dia buat pengulas lebih lanjut ni, lagi elok. Kami tanya lah pergi Gunung Jerai. Tapi hajat kami terbantut sebab kami ada dua orang kawan kat sini. Jadi kerana mereka kami tak DB. Sayang kawan punya pasal. Sekat jalan kata penyak tak jalan kawan kita. Kita patah balik. Kami pusing ke Sungai Layak. Apa tu Jeniang? Gurun, Jeniang, Bukit Lembu. Bawah 30 minit kita boleh. Oh ni hasil dia jalan Jeniang ni. Hasil jalan Jeniang. Boleh tahan tu. Tapi tak. Yang kat belakang pun kena ke? Yang follow belakang pun sakit nak follow. Aduh. Okay, nak sebab tadi corner pun dia tak agresif macam Inggeris. Tapi itu bahaya juga corner-corner tu. Jembol kereta. Sebab itu sama kampung banyak. Tapi orang kata lagi okey daripada Maryland. Memang tak mampu Maryland lah. Tok, hari ni Akmal bawa kami route lagi sempoi. Apa dah tu Maryland lah lintar untuk kapcai? Kita motor tayar besar. Kena jalan besar. Corner lanjut. Tanya pun marah. Tanya marah. Jangan marah dia tu. Jangan marah. InsyaAllah nanti kita pergi ke rumah Datuk lagi. KP yang tak langsung ni. Tak sangka bila dia corner tu. Dia makan dapat, habis. Dia tapau habis. Rabbit kena. CBR memang kena lah kan. Dah rabbit pun kena. Agency. Dia cakap. Agency no comment. Dia jaga hati kawan sama. Yo, AJ6 je. AJ6 tu. 600cc tergugat dengan mereka semua ni. CBR. Kita cerita lain lah. Tapi ni. Bila bak corner, ya Allah. Badan orang tu tegak. Badan orang tu tegak, dia layannya. Yang Rabbit yang cerita, Rabbit tutup buku. Alhamdulillah hari ni selamat sampai Sungai Petani dengan guna jalan biasa, sidam. Roadblock semua alhamdulillah tak ada. Yang ni atas hasil daripada racun Cik Wan kita. Gian sangat nak ride. Tak tahu dapat dos ketiga ke dos keempat. Pergi sini, pergi kedai ni. Mula-mula kami pergi rumah Am. Ambil motor semua, hantar di sini. Lepas tu, ke WhatsApp Akmal. Jom saja lepak-lepak. Lepas tu WhatsApp Pak In. Jumpa dengan Acik lagi. Kita lepak, ingat nak lepak ramai-ramai. Lepas tu, kita duduk set pergi ke Gunung Jerai. Alhamdulillah. Selain Gunung Jerai, dapat juga merasa corner-corner maut kat sini. Lepas ada lagi dalam tu kawasan yang memang seronok tu corner. Bukan Maryland je. Maryland orang kata sipi-sipi je. Yang sana, lagilah. Ni alhamdulillah semua dah selesai. Kami nak balik, nak rehat. Apa pun SOP tetap dijaga. Masing-masing jaga diri, insyaAllah. Bagi yang belum subscribe atau belum like, kami minta bantuan anda. Subscribe Selimut Bikers. Like dan subscribe. Tanpa anda, siapa lah kami.